kesedaran negara JPN mendapati sekitar 8,000 kes kehilangan kad pengenalan MyCard direkodkan di seluruh negara setiap tahun sejak kira-kira 5 tahun lepas. Ketua Pengarah JPN Zamri Misman berkata, walaupun jumlah tersebut hanya mewakili 4% daripada 200,000 pendaftaran MyCard setahun, kes kehilangan MyCard di negara ini tetap membimbangkan. Antara alasan paling banyak diberikan ialah salah letak yang berpunca daripada kesalahan sendiri. Kadang-kadang mereka, iaitu pemilik MyCard, pergi bercuti dan tinggalkan MyCard di merata tempat, katanya kepada pemberita selepas menyempurnakan program Menyemai Kasih Rakyat Mekar di Kampung Telaga Daing di Kuala Nerus hari ini. Zamri berkata selain dikenakan denda sehingga RM1,000, individu yang kehilangan MyCard juga berdepan risiko dokumen pengenalan diri milik mereka itu disalahguna oleh pihak tidak bertanggungjawab. Justru, beliau menyeru masyarakat agar menjaga sebaik mungkin MyCard mereka dan segera melaporkan kepada pihak polis sekiranya kehilangan dokumen tersebut. Saya pohon sekiranya hilang MyCard, segera lapor kepada polis dan datang ke JPN untuk kita bantu. Kita bimbang ada orang lain akan gunakannya nanti, katanya. Terdahulu dalam program Mekar Anjuran JPN itu, warga emas Abdul Wahab Saleh, 71 tahun, yang berstatus warga negara menerima MyCard yang disampaikan sendiri oleh Zamri. Zamri berkata Abdul Wahab yang juga orang kurang upaya OKU, kategori lebam sebelum ini tidak pernah mempunyai MyCard, hanya memiliki sijil kelahiran bertaraf warga negara. Beliau tidak pernah berkahwin dan tiada tempat kediaman tetap serta hidup menumpang dengan saudara mara. Usaha mendapatkan kad pengenalan dibuat oleh anak saudaranya pada Mei lepas berikutan kesukaran pembiayaan kos rawatan kesihatan di hospital dan keperluan mendapatkan bantuan daripada pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat kerana beliau tidak mempunyai MyCard, katanya.